Guys, sekarang ni kereta aku dibawa oleh Bu. Bu Hari. Okay. So, aku kat mana ni? Aku dekat Banting Star, gang. Okay. So, Banting Star dulu aku pernah pergi. Aku teman Mio Haris. Dia ada pasang barang dekat madrasah dia. Okay. Aku tunjuk jap. Ini dia. Said Al-Buhari. Ini dia, Bu. Buka aircon, Bu. Panas tu. Tak apa, eh? Member dah biasa, gang. Okay. So, sebenarnya, sebelum ni awak ada pasang horn. Lepas tu, bukanlah apa sebab dia macam ada bunyi sebelah sini tau. Bila awak corner bantai corner, dia macam bunyi kat sini. Awak tak tahu sebabnya kenapa. So, tengok rasa macam minta dia orang check lah sikit. Awak kenal ni pun daripada Mio Haritz. So, ini kaki track ni, gang. Boleh. Ini dia, Bu. Kaki track, gang. Jangan orang kata memandang pada rupa, eh. Dia rupa dia memang handsome, gang. Dia memang handsome. Kalau corner lagi handsome. Okay. So, macam biasa. Jangan lupa subscribe macam lah. Comment aja. Gratis, guys. Mantap. Cun, eh? Berjumpa lagi kita, ya. Okay. So, mesti korang pelik. Kereta siapa ni? Ini dia sebenarnya kereta aman mantap termantap, eh. Macam mana ayat, man? Mantap apa? Mantap termantap. Aman mantap termantap. Aman sebenarnya dia punya steering rack problem, okay? So Aman tukar steering rack dekat Banting Star ni, gang. So sini semua boleh buat. Itu. Steady. Okay. So ni dah settle lah, bro, eh? Steering rack semua, eh? Alignment sahaja, gang. Laju dia buat. Ni sebenarnya laju tau. Sebab kalau kau dekat Pro 2, bukan aku nak kutuk Pro 2 ke apa tau, tak ada, eh. So macam kat Pro 2, budget yang korang, okey, agak mahal ni. Tapi kalau korang tukar kat sini, harga memang berpatutan, guys. Dan macam-macam pilihan, eh. Macam-macam pilihan. Nanti kita borak dengan owner nanti. Okey. So sekarang ni kereta Auk nak check kejap, gang. Nak check kejap. Auk sebenarnya sedih, gang. Aku cakap janganlah ada benda yang serius berlaku. Tadi pun punya steering berbunyi. Tapi Bu tolong check, kan. Bu kata bukan steering rack tu. Dia handbrake. Okay. Dia handbrake. So alhamdulillah, seronok dapat orang yang jenis jujur macam ni. Sebab kalau dapat engineer macam tipu sebab nak untung, oh mati aku, duit tak ada. So ada Bu ni, selamat. Dan tim Banting Star, gang. Oh, thank you so much, brother. So kita tengok sekarang ni. Muka brother ni macam ada semua pelakon lah. Muka pelakon lah dia. Macam pernah tengok lah dia. Macam muka pernah tengok aku dia. So dia yang bunyi sebenarnya belah kanan, Bu. Aku corner tadi, aku tak tahu adakah sebab kenet aku sagat ke apa ke. Bukan sebab aku ke bawah. Dekat ke bawah tak ada juga, kan. Takkan efek macam ni. Ya tu. Thanks, Bu. Bu bagi buat konten pun aku dah bersyukur lah. Tidak nak buat konten ni, kena minta izin orang besar dia, gang. So aku nak tengok je kenapa. Tapi aku rasa sini banyak sagat ni. Aku cakap takkan sebab bumper aku jatuh bawah, kan. Takkan sikit je ni. Macam ni. Bu, takkan sikit macam ni. Tak ada efek, kan. Kalau setakat turun asal macam ni. Turun macam ni. Tak ada efek, kan. So, masa jadi tu tak ada. So nak tengok. Sebab aku daripada kedai tinta dia bersepah. Aku takut tinta dia ada melekat dekat bawah. Wow, alam lah. Kita tengok dia macam ni. Berapa tadi? Aku tinta, lepas tu horn kat sini nak pasang. So dia kena buka bumper ni. Dia buka half sini je. Dah buka, dah pasang balik. So tu yang aku takut. Dia sagat sini ni. Aku takut sini. Tapi kalau nak cakap sini, payah je. Corner kau tahu daripada Subang Perit. Kereta dah terbang. Ya Allah. Arak-arak semua okey lah. Oi, batu ada, kan, kat sini, kan? Apa benda, kan? Apa benda batu kat sini? Ya Allah, semoga tak ada apa-apa lah. Oh, ke sebab horn, bukan. Ke sebab horn ni belaga, eh? Ni belaga. Tapi bukan kot.
Bunyi macam tu ke? Dia macam ni, okay, kalau kau corner dia macam dia, dia bukan bunyi yang steering rack tu apa bukan, dia macam Man, so Yin pun ada sini Yin. Baik Yin, for the first time masuk YouTube, member Aman eh. Tengok je, so aku cakap orang yang slow pendek ni selalu dia bukan pendek pada ni, dia jiwa dia, dia ada 10 orang. Cik. Okay, so ni Bu, okay. Kita dah check sebab aku minta tolong member dengan Bu, Aman minta tolong check. So, tak ada apa sebarang serius. Dan aku punya ni orang panggil apa? Oil sum eh. Selalu oil sum ni untuk kereta-kereta lowered mesti sagat sini. Dan macam alhamdulillah, nasib tak ada, tak pernah sagat eh ni Bu eh, kalau kau tengok ni. So, apa yang kita tengok adalah dia bila aku hentam, bila hentam baru dia dek, tu aku rasa bila dia hentam tu kan. Tu. Aduh, sebab horn geng. Apalah horn ni? A few moments later. Okay geng, so sebelum tu aku nak share sikit, sebenarnya bukan masalah horn guys. Okay, horn tak ada masalah apa-apa, tetapi yang ini aku nak cerita sikit guys. Aku laju je, okay. Waktu corner dia bunyi belakangan tau. Rupanya bukan pasal tu, rupanya pasal punya daun pisang geng. Sebabnya kenapa? Okay, waktu pasal horn tu, kita orang tarik daun pisang ni, kita orang sentapnya. Bukan kita sentap, kita tahan macam ni. Bila tahan, awak ni daun pisang belah sini, dia macam ni, kan ni rata awak dah buat balik. Dia tu macam ni. Maknanya dia macam ni. Maknanya yang ni, dia dah bengkok kena tayar. So, bila bumping tu, dia krek-krek-krek kena situ. Nampak ni? Ni pun dah ada gap sikit dah guys. Nampak? Dah ada gap sikit. Sebab kita orang tarik. Tapi, sekarang dah settle. Sebab tu awak kena beli daun pisang baru. Harga dia dalam 100 lebih ke lah siap pasang. Tapi awak dah setting balik semua, so dah settle. So awak panaskan balik, awak bakar daun pisang ni, bakar bagi dia lembik, so awak ratakan dia. Cuma yang ni yang tak dapat nak betulkan balik. Tapi tak apalah, sekurang-kurang jimat juga duit kan. Tapi macam ni tak ada sagat apalah. So everything okay. So bukan masalah horn ke apa, horn tak ada kena-mengena guys, okay. So awak pun tarik balik apa yang awak cakap, awak minta maaf guys. Enjoy. Bu, tadi kau nak tengok kan mana aku balik excited ni. Maksudnya kau pun tak ada ni sebab lelaki merecik nampak yang ni. Oh ya, yeah. Aduh, racun lah. Aduh, ada ya Bu ni. So ok Bu, alang-alang tu apa komen Bu tentang kereta bahagian dekat enjin bawah ni? Adakah ada komen yang buruk? Bu rasa, eh ni nak kena jaga ni Bu. Eh ini, so far apa komen Bu? Racun lagi lah. Kalau ni cadangan racun lah. Ayolah. Kalau ada pemutuk kau bawah ni. Oh, okey okey. Okey. Dia dah memang ada dah Bu. Ha? Memang dah keluar. Memang dah ada. Oh, mana ada cover bawah Bu eh? Ya. Tapi Bu rasa ada efek tak pada panas lagi, panas ke enjin ke apa ke? Ini dah ada udara keluar. Dah ada keluar. Ini bukan ikut kan dah keluar juga betul tak Bu? Alah, dia cover dekat sini Bu, sini. Tu so, sini ada ruang keluar lagi dah. Ni dah kena sagat ni Bu. Ni stand lagi. Aku buat lompat-lompat. Tak lompat. Tak lompat. Lompat ah. Eh hey, Man, ni aku punya tabung. Dia kata tabung tengah aku macam mana? Ni lah tabung tengah aku. Ni tabung tengah Viva. Aku dah biar betul. Tabung tengah Viva. Okay, so dah kata kalau buat pelik-pelik, orang kata yang mana ada ni, orang buat exhaust tak ni. Oh, ambil exhaust Viva. Exhaust Viva, Yin. Okay, so everything okay, tak ada apa. Sebab kalau tengok pun tak ada apa okay eh, Bu. Fitter lah. Fitter, bucur kan? Dia bucur sikit eh, Bu? Weh, fitter biasa lah yang merembat. Korang tak pernah kena try kan? Bu ni dia bawa Vira kan? Tapi Vira, kau jangan main-main lah Vira dia. Okay. Viva ni bukan sebarang Viva. Viva pula Wira. Okay. Benda kotor. So tak ada efek apa kot. Ni panas lah Bu? Tak ada. Ni bukan ni sebab basah ni. Tak ada. Memang air. Okay. Panas tak apa dah? Tak ada apa. Mungkin tak ada lah. Okay. Ya kot, itu je lah kot. So Yin, how Yin? How? Macam mana okay eh? Okay. Tapi kotor lah Yin. Kotok, anjay ni benda je. Ini aku suka tu yang super circuit ni. Kalau original, dia ke atas. Yang super circuit, dia ke bawah lagi. Ada ke bawah. So, kalau daripada belakang tu, kalau tak ada circuit ni, ada nampak bawah. Perbezaan ni jadi macam mana? Perbezaan ni bila pakai ni, bagi aku anti-roll bar ni dah betul untuk cornering. Yang ini, bila kau macam
kau pernah bila kau mengelak tiba-tiba macam orang break emergency kau elak macam eh tak dia macam oh. Tak belakang dia macam apa aku tak tanya kan tapi dia pegang antara tepi ni. Nampak tak dia punya pala tau dia. Aduh. Okey. Panas. Panas. Kereta apa cerita kan sebenarnya kan? Kereta hantar servis. Hantar servis eh? Tukar minyak hitam. Tukar minyak hitam eh? Kau. Dia sebenarnya kenapa mana steering kau? Dia steering rack ni sebenarnya dia macam mana? Apa jadi punca dia kau dapat steering rack ni? Dia tengok orang. Dia tengok keadaan, tengok apa? Tengok penyakit lah yang orang ni. Ada orang kena lain. Dia punya apa masalah dia untuk dia detect ke apa dia rasa kan. Sebab ni dah almost half an year lah kan. Dah setengah tahun enggak buat kan. Kau dah so nak cari dia? Daripada tukar lower arm, tukar thyroid end, rat end, tukar satu-satu nak yeah, banyak dia punya problem. Tengok mounting absorber, mounting engine semua. Lepas tu last, bila check balik tengok steering rack So nanti tengok, kita minta komen pada Aman. Sebab Aman tukar steering rack, apa lagi kau tukar Aman? Tukar steering rack. Steering rack saja. Tadi Bu kata apa lagi nak kena tukar sebenarnya? Tak ada, itu sajalah. Lower arm pun dah tukar? Lower arm ni apa tujuan dia sebenarnya? Lower arm, dia dekat sini lower arm. Jangan senyum, sini kau. Okay. Ni. Malah tahu. Ni? Lower arm. Oh ni lah, ni bersini? Ni lower arm. Dia untuk turning. Tanya apa? Aku tanya lower arm ni apa function dia? Apa fungsi dia? Steering rack adalah untuk macam kita nak belok-belok macam tu lah. So dia mengefek pada bunyi betul kalau rosak. Kalau terbalik pasang lower arm ni diameter cornering kita jadi lain. Kalau kita pasang belasan lebih sikit kita boleh. Oh ya? Yeah. Oh ada efek juga eh? Kita boleh masuk pun. Tapi ada yang cuba masuk kan? Yang banyak tu. Banyak ada satu golf tu. Tengok. Alamak. Dia cakap. Ada kan? Ada lah. Bukan kita pala tahu eh. Tapi kita tak tahu benda-benda sini kan. Tapi macam Bu rasa tempat Bu ni Bu boleh buat pada ke Bu pada servis ke tempat Bu ni ataupun dia mau pada boleh buat kereta tu jadikan performance sikit ke Bu tolong pasang-pasang tadi. Servis maksudnya biasa servis lah banyak servis tukar enjin. Tukar enjin sini boleh buat? Tukar enjin tapi enjin asal lah bukan enjin boleh buat lah. Maksudnya nak lain ke kan? Faham-faham maknanya kalau macam nak minta tolong pasang tayar lah, tayar, pemasangan tayar. Tayar pun ada buat juga eh, sini ada jual geng. Kalau kau nak servis ke apa benda semua, semua ada. Semua kereta boleh buat, boleh. Tak ada macam Focus Pro 2, Pro 2 Ford. Boleh, selagi mana kita boleh buat boleh. Betul, semua, selagi benda yang menghasilkan duit boleh Bu. Semua, nak tolong pasangkan bar boleh, nak tolong pasangkan caliper semua boleh Bu. Boleh, boleh. Kadang-kadang kita cari, mana tempat yang boleh pasangkan caliper eh. So semua boleh. So apa-apa datanglah di Banting Star. So apa-apa kalau korang nak datang, korang nak servis, korang nak beli tayar, korang nak buat apa saja, korang boleh contact Bu. Contact dia, awak akan share kat bawah ni. Korang Roger Bu, ini dia orang dia. Pastikan ni bukan orang lain eh. Ni bukan Bu yang ni ke. So Bu boleh buat semua kat tempat dia. Macam-macam apa korang nak buat? Banting Star untuk recon kalau nak beli kereta apa-apa. Ya betul. Belakang ni MH. Okey. Maknanya Banting Star adalah depan, yang belakang ni adalah MH is a shape. Okay. Maknanya kalau korang nak ni, korang datang ke belakang. Tapi boleh roger Bu lah Bu. Betul Bu eh? Alright Bu, so tak ada apa-apa yang serius kereta awak ni. Alhamdulillah. So semuanya okay, selamat. Okay, tak ada apa. So yeah, mantap guys. Macam mana? Benting boleh lah. Oi, Bu kena join lah Bu. Bu kena ada Bu. Kenapa tu? Nak keluar apa? Dia racun aku tadi geng. Dia nak keluar apa tadi tak tahu eh? Dia ada keluar tu. Oh, kau lah. Sini geng, korang kena borak sikit dengan dia orang. Dia orang memang sporty ni. Tapi kepala dia ni. Ini taiko dia. Kau apa-apa kau cari Bu lah kat sini. Semua boleh buat lah. Kalau macam korang ada caliper, lepas tu setengah kedai malas. Kat sini dia orang boleh buat. Tapi macam biasalah upah kan. Tapi upah orang orang sini murah. So, kalau korang nak buat camber, balancing semua boleh buat sini. Bu, balancing semua boleh buat Bu kan? Sini. Boleh kan? Cun. Masalahnya ada Satria GTI tu. Aman the photographer. Betul eh? Betul. So, malam ni kau guna dia buat. Member tu nak genting. Aman nak tukar jasa pula eh. Kau ah. Ni dia punya racun ni. So, settle lah kat sini. Terima kasih Bu semua. Aman. Semoga dipermudahkan.
Duit terbang tak apa, okay. Tapi yang penting kita happy. Kalau apa, nak repair kereta, nak servis, nak overhaul, nak restore, boleh datang dan jumpa Encik Bu. Encik Bu. So aku akan share contact dekat bawah. So semua boleh buat. Tak ada yang terbalik. So mantap, semoga dipermurahkan rezeki Bu. Okay, aman bersama. Alright, no problem Bu. Okay, mantap teman-teman Bu. Selesai gratis. Okay.